Ustaz Azhar tu, usul fiqh tu. Tu sebabnya semua soalan dia boleh jawab sebab dia pakar usul fiqh. Cuma tak ada PhD je. Baru ni ada mufti-mufti tanya, betul ke Ustaz Azhar? Dia kata betul ke Ustaz Azhar jawab tu. Eh betul belaka. Saya cek, tak ada orang salah, memang tak talent lah. Dia kata mazhab Syafi'i betul dan kitab mazhab Syafi'i tu ada. Maknanya bukan barang-barang lah. I have met Ustaz Azhar Idrus and alhamdulillah point to me, he's a knowledgeable person. Jarang juga kita nak jumpa orang yang boleh mengajar soal jawab tu boleh jawab belaka dengan keedah Tok Pekoh. Ada orang jawab tapi tak tepat. Dia ni kira masuk dalam kategori Tok Pekoh kita di Malaysia ni, Ustaz Azhar ni. Abang kakak semua, Syekh kata beruntung kamu sebab kamu didatangi seorang ulama, Ustaz Azhar. Ustaz hok kemah keming ni. Ya, dah lah handsome, alim pula tu. Tuan-tuan semua, Syekh Ali Sabuni kata, aku datang menumpang keberkatan Syekh Al-Azhar. Dia kata, Masya Allah.